the unity, because regardless of all our races, we still come together as one. What we have inculcated in terms of values, common thinking, I think that's something that is unique to us. And Singapore have come a long way, and we deserve to celebrate. I think that we should celebrate like the pioneers' effort into making Singapore the beautiful country it is today. Mereka lah generasi perintis kita. Mereka telah banyak menyumbang untuk membangunkan negara kita dan sekaligus menjadikannya bandar global. Sebuah kisah kejayaan ekonomi Singapura. Inilah Lynette. Beliau berhasrat untuk membantu warga perintis kita. Hai Lynette. Projek Lynette telah mendapat kelulusan untuk menerima bantuan di bawah dana sambutan. Dia ingin membukukan 50 kisah perintis kita. And as a passionate writer, it is my intention that the younger Singaporean readers of my publication will come to learn of the pioneer generation's contributions to Singapore's success. Salah seorang warga perintis yang ditemui Lynette ialah Puan Kwan yang berusia 80 tahun. Kisah Puan Kwan membawa kita mengimbas kehidupan 70 tahun yang lalu ketika beliau berusia 11 tahun dan baru tiba di Singapura bersama ibu saudaranya. 那段日子啊，当然很苦。 刚到新加坡时，我很想念妈妈，但是日子一久，我也就不想了。Puan Kwan berkahwin pada usia 17 tahun. 那个时候我们没有佣人，什么事啊都得自己做。我先生为了三餐，每天辛勤工作，煮饭啊，洗衣。那个时候没有洗衣机，我们的衣服啊都要用手洗。Satu hari sedang Puan Kwan membuat kerja rumah. 快点进去，外面很乱，很危险，快带孩子进去。 Ia merupakan rusuhan kaum yang paling dahsyat yang berpunca daripada peristiwa Natra pada 1950. 他们告诉我关门呐，打到这里来了，我很害怕，就把孩子带到房间里，大门没关，只关了房门，我们在里面待了很久，直到傍晚，我才敢出来煮点粥给孩子吃。 那个时候有没有想过要离开？ 没有，新加坡这么好，为什么要走？ I actually admire her for her courage. She put her family first. I don't even see any hint of her own interests coming into play. Apakah perkataan untuk menggambarkan warga perintis seperti Puan Kwan? Resilient. They are the unsung heroes behind our nation's success today. Jika anda mempunyai gagasan yang baik untuk menyambut ulang tahun Singapura yang ke-50, sila buat permohonan untuk mendapatkan dana sambutan SG50 di www.singapore50.sg sekarang.